Hari ini saya nak buat kenyataan akhbar mengenai lawatan Datuk Seri Najib dan Datin Seri Rosmah ke Parlimen Balik Pulau semalam. Isu ialah kenapa pihak polis menurunkan bendera-bendera Pakatan Rakyat. Bendera-bendera Pakatan Rakyat. Saya cakap pihak polis turunkan bendera Pakatan Rakyat ketika lawatan tersebut dan meninggalkan kain-kain rentang Barisan Nasional. Saya punya bukti, saya punya gambar yang mana saya ingat boleh diedarkan ada sana, tapi ini saya tunjukkan daripada iPad saya. Ini ialah kereta polis. Kereta polis, pegawai dia sendiri yang panjat turunkan bendera. Ini bukan pekerja parti. Ini ialah gambar yang diambil oleh penduduk di Balik Pulau. Dia buat turun. Ini dia datang dengan keretanya. Tetapi yang banner ataupun banting daripada Barisan Nasional tidak diturunkan. Saya ingin tegaskan di sini, kita Pakatan Rakyat, terutama Kerajaan Pulau Pinang, mengambil sikap terbuka. Walaupun sebenarnya banting-banting oleh Barisan Nasional ialah banting haram. Banting yang tidak mendapat kelulusan daripada Malih Bandaran. Tetapi kita tidak mengambil sikap represif. Sikap menekan. Jadi kita agak terbuka kerana bagi saya, untuk Perdana Menteri, isteri Perdana Menteri sudah kali kedua di kala pilihan raya di Sarawak masih memberi perhatian kepada pulau, saya ucapkan terima kasih. Tetapi isunya di sini ingin saya katakan di sini ialah ini ialah apa yang dipanggil sebagai pencerobohan kepada hak sivil dan juga hak politik oleh PDRM. Dan saya mahu pihak PDRM sendiri dan Menteri Dalam Negeri beri penjelasan. Kerana ini dibuat ketika lawatan Perdana Menteri. Dan ingin saya tegaskan di sini, yang diperlukan oleh orang Balik Pulau betul pembangunan. Tetapi pembangunan tanpa demokrasi, saya rasa satu perkara yang kami tolak. Dengan izin, development and democracy has a close nexus, a direct interlink. Pembangunan juga bermaksud freedom, juga bermaksud justice dan juga bermaksud respect of civil and political rights. Jadi saya memberi tempoh dalam masa 42 jam kepada Menteri Dalam Negeri. Ini saya tegas katakan, kalau beliau tidak mohon maaf atau memberi penjelasan yang baik, saya tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang. Bagi saya, ini ialah apa dia ni, satu pencerobohan hak sebuah parti yang mendaftar. Dan saya rasa Menteri Dalam Negeri perlu menjelaskan kerana melibatkan lawatan Perdana Menteri sendiri. Dan kita punya bukti.